Oke geng, assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini kita nak pasang skin untuk aku punya guna ultra. Oke, so skin ni baru sampai. Yang biasa kita beli online. Tulisan dia China semua ni. Muncul dia bagi dia punya guide ni. Jadi kita tengoklah dia punya location tempat install. So kita nak start. Ini aku tengok dia sebelah sini dia potong. Dia potong kan kat kertas ni, mungkin dia kalau ada siapa-siapa beli tu. Dia potong kat sini.